Halo, assalamualaikum. Selamat pagi. Sarapan pagi. Hari ini sarapan pagi saya ialah bihun goreng. Bihun goreng yang dicampur tahu, sausage. Macam-macam ya. Ada sausage, ada tahu. Lepas tu saya campurkan dengan ni. Hati ayam masak kicap. Ayam masak kicap. Ada sedikit sambal. Okey. Lepas tu kuih saya lah kuih ketayap ataupun dadar gulung, kuih lenggang. Okey, kuih ketayap ya ataupun kuih dadar gulung dengan sebiji karipap. Dan ini, tahu tak ini apa? Ini ialah dodol, homemade dodol. Baru lagi ya, sangat baru lagi. Orang suka makan dodol. Saya memang peminat dodol di dunia nombor satu. Harga dia sebegini, RM3.50 ya. Walaupun kecil macam ni, tapi memang proses pembuatan dodol itu sangat rumit ya, sangat susah. So kita jangan menggaikan harganya. Memang sangat memerlukan masa yang lama, berjam-jam, dan lagi kos barang yang mahal, apa gula ya. Homemade dodol. Apa yang sini yang boleh pandai buat dodol? Bila hari raya kan selalu orang buat dodol, selokal kampung lah. Okay, saya nak try dulu. Ada hirisan-hirisan sausage ya. Hirisan sausage. Kita cuba hati ayam masak kicap. Wah. Lezat. Lada hitam ya, ya. Aroma-aroma dan rasa lada hitam menyerlah. Okey. Sedap. Prostatif. Okey, saja nak tunjuk. Bye.